Okey, hari ni adalah video pertama untuk segmen modify saya punya RC. Apa yang saya nak modify? Saya nak improve dia punya heat management. Jom. Alright, first macam biasa, screwdriver favorite saya. Okay, alright. Okay, dekat kereta control ni, yang sebab ini saya beginner tau, saya mula nak cuba memahami pasal kereta control RC yang biasa orang main. Saya perasan ada 3 komponen yang akan jadi panas. 3 komponen tu adalah dia punya engine ni, dia punya motor, dia akan jadi panas. Itu pertama. Yang kedua, dekat dia punya speed controller ni, sini nampak dia ada macam banyak voltage regulator ke apa, saya pun tak pastilah. Ada beberapa kepingan besi tu ini macam voltage regulator lah. Dia macam ni, macam saya punya voltage regulator banyak ni kan. Dia bersusun dekat tepi tu, ada banyak voltage regulator. Tugas dia untuk convert daripada bateri kita ni dalam 7.2 volt. Lepas tu dia akan convert kepada certain voltage untuk bagi kepada kita punya motor. Bila motor ni kena contohnya 4 volt, dia akan slow sikit. Bila naik sampai 5 volt, dia akan laju lagi. Bila motor ni dia dibekalkan 6-7 volt lagilah dia punya speed dia akan naik. Itulah dia punya fungsi speed controller tu, untuk kawal dia punya voltage. So benda tu akan panas sikit. Dan yang ketiga adalah dia punya bateri. Bateri ni nanti saya akan buat next punya project. Saya nak fokus 2 benda ni. Saya punya speed controller ni dengan saya punya motor ni, supaya saya tak nak bagi dia panas sangat dan boleh main lama. Okey, sekarang kenapa benda ni panas? Bila kita main dengan benda elektronik, memang kita akan produce haba. Contohnya engine ni, kenapa dia ada wujudnya haba? Sebab engine tu kan berpusing. Berpusing tu akan ada banyak friction. Jadi makin laju, makin banyak dia melawan halangan-halangan tu, friction tu. Okey, itu engine. Sekarang kita punya yang speed controller ni pula, yang tengah ni tadi kan, saya ada macam ada besi-besi tu kan. Dalam elektronik akan sentiasa wujud haba. Contohnya kita punya ni, komputer ni kan, akan ada haba. Dekat adanya prosesor dia, ada banyak kerja dia buat. Dia perlukan tinggi watt dia. Contohnya prosesor yang MacBook baru ni gunakan M1, dia punya max prosesor tu pakai maybe dalam 30 watt, tak silap saya pun dah lupa. Maybe 30 watt punya prosesor. 30 watt tu unit tenaga yang digunakan. Lagi tinggi watt kita gunakan, lagi banyak current ada masuk dalam tu, lagi banyak haba akan timbul. Sebab tu kita kena manage haba tu. Sebab masa depan saya nak improve saya punya bateri ni. Sebab bateri ni boleh tahan dalam 10 minit, 15 minit punya main. Saya nak main lama lagi. Bila saya upgrade bateri ni pada masa depan, engine dengan benda ni, yang speed controller ni, dia akan jadi lagi panas. Sebab tu saya kena buang banyak lagi haba supaya saya boleh main lebih lama. Tak ada masalah lah saya upgrade dia punya bateri pada masa depan. Okey, sekarang macam mana saya nak buang haba dia? First, dekat bahagian engine ni, nak buang haba kita boleh simply letak kipas sebenarnya. Tapi saya dah beli satu heatsink sini. Dia ada heatsink, lepas tu atas tu ada kipas. Supaya, nampak tu heatsink ni ada banyak besi-besi kan. Haba daripada motor ni ataupun engine ni akan pindah kepada besi-besi ni. Besi-besi ni nampak ni, dia ada banyak lagi besi-besi garis-garis ni kan. Ini semua menambah luas permukaan. Makin besar luas permukaan, lagi banyak haba tu boleh dikeluarkan. Tambah pula dengan kipas, lagilah banyak haba kita boleh keluarkan. Sebab kipas ni menolak udara yang sejuk pergi ke tempat yang panas ni, dan haba tu akan pergi kat udara yang sejuk dan dia keluar. Dan heatsink ni, plan saya nak letak tepi kat engine ni. Tapi masalahnya tak muat ni, sebabnya dihalang oleh board benda ni. Dia ada kabel tie sini. Saya potong jap. Cabut dia motor ni kejap. Dia bagi double tape lah dia punya ni. Sekejap saya kena bukakan dulu dia punya double tape tu, getah dia tu. Okay, alright. Memudahkan heat transfer, saya gunakan thermal paste. Sikit je, saya tak nak banyak sangat. Nanti kang saya takut masuk dalam engine tu bang. Dan sila kat tepi ni. Sudah nice. Sekarang yang board ni tadi saya akan lekatkan balik. Saya akan letak depan sikit. Ni macam gam dia tak kuat dah. Saya pakai gam gajah saja. Ni pun RC yang bukannya RC power sangat, jadi tak heran sangat kot. Letak super glue saja. Okey, sekarang saya nak sejukkan pula dia punya speed controller. Speed controller ni nampak tu ada regulator banyak tu, voltage regulator tu kan.
ada banyak besi-besi keluar tu. Saya nak tambah keluasan besi tu supaya haba tu boleh dibebaskan dengan lebih banyak. Supaya benda ni boleh tahan lama kalau saya main 2 jam ke macam tu. Sebab saya nak upgrade bateri lepas ni. Saya nak DIY bateri saya sendiri. Jadi benda ni kena tahan lama ni. Kalau tak ni cepat rosak. Okay, jadi solution saya nak gunakan nickel strip. Biasa kita gunakan nickel strip ni untuk sambungkan bateri lithium ion. Tapi saya nak gunakan ni jadi macam heatsink DIY saya yang halus je. Just nak tambah permukaan je. Sebab permukaan dia sini kecil je ni, besi ni. Saya just nak solder biar dia panjang sikit. Biar luas permukaan dia besar sikit. Okay, potong jap. Alright, solder saja yang besi tadi tu kat tepi ni. So ambil satu keping ni. Kena pegang pakai pelayar muncung tirus ni Jangan pegang pakai tangan, nanti melecur. Alright, ini semua sudah melekat. Dan ini semua fungsi dia untuk menambah keluasan luas permukaan supaya boleh banyak haba dikeluarkan. Okay, barulah dia tak overheat. Okay, try. Part ni dah settle. Sekarang saya punya part yang heatsink ni dekat kita punya motor. Dia ada kipas ni. Kipas ni saya nak connect direct dekat saya punya sumber power ni, supaya dia curi sikit tenaga daripada bateri kita. Maybe dalam 7 volt lepas ni kot. Tak silap saya ini 5 hingga 12 volt punya kipas. Tak silap saya lah. Secure connection dia dengan heat shrink. Dan heat shrink ni pun saya kenakan dengan api biar dia kecut. Okey, dah connect. Dan kita test sambung dengan bateri. Saya connect dengan bateri, terus kipas hidup patutnya. Tu kipas hidup lah. Tapi itulah, saya tak letak switch. Jadi kipas ni akan sentiasa hidup selagi mana saya connect bateri ni. Kalau saya rajin, saya akan letak switch kat sini. Tapi biar dulu. Okey, kita pasang dia punya body balik. Okey, sambung jap. Dan saya nak test. Okey, semua macam berfungsi elok. Kita try, ada problem tak? Jom. Okay, tengok saya dah repair tadi. Saya punya motor still sejuk. Hari tu saya test, dia punya motor ni memang saya main dalam 5 minit macam tu, motor dia dah panas gila dah. Ini maintain, tak ada rasa sejuk, tak ada rasa panas gila pun apa. Yang ini yang saya dah modify ni suam-suam gitu je, tak panas pun. So ini akan buatkan saya boleh tahan lagi lama lagi kalau saya main ni. Okay, alright. Itu saja video saya pada hari ni. Okey lah, so far tak panas. Sebab sebelum ni saya main memang enjin dia dah panas dah. Lepas saya main dalam 15 minit macam tu. Sekarang 15 minit saya main, no problem, tak panas. Memang sedap je dia punya temperature motor dia. Sekarang saya tinggal nak improve dia punya bateri sahaja. Sebab bateri ni boleh tahan dalam 15 minit je. Saya nak bateri yang boleh tahan dalam sejam main macam tu. Sebab main dengan budak je. Okay, so itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.